Kita main ya. Enggak apa-apa ya, Bu. Satu. Ya belet tu anak pu. Jadi dengan bahan-bahannya dari mana? Jalan aja. Bi, bubuh sun aja cong patah cong. Ma bubuh sun cong. Tak ke, mana cantok? Anu udah sini rindai. Biar. Mana lagi ni? Dari bau ni. Yang paling tua. Mandi tu belum mandi tu ni. Iya, ni hasil gay lagi pay itu. Iya nak, iya nak. Boleh, ada. Iya, matai deh. Sisa dulu. Tak asal kau lah. Ting. Mana kali dia je harus tak kau lah. Masuk, okey nak.